Saya terpanggil untuk berkongsi pendapat berkaitan dengan satu entry pada 1 Mei yang menunjukkan ternakan sangat kurus kering. Saya akui negara kita mengalami musim panas dan sejak tak silap saya bulan lepas, bulan Ramadan yang panas dan sampai sekarang di agropolitan sekalipun kita mengalami masalah yang sama di mana ternakan tidak mendapat rumput yang baiklah. Kita perlu bezakan rumput yang muda dikeringkan dan juga rumput tua yang telah kering. Seperti di belakang, kalau tengok banyak sisa di belakang tersebut, rumput-rumput memang rumput kering. Tapi ternakan dekat belakang ni dia boleh pilih tau, dia nak makan rumput yang mana dia nak, yang mana yang tua tu dia akan buang. Dia buang kat macam ni. Okey, untuk kandungan rumput secara sainsnya 80% adalah kandungan air dan 20% adalah kandungan bahan kering. Dalam bahan kering inilah kandungan mengandungi protein, vitamin, mineral dan sebagainya. Dan kalau di negara luar, di Australia ke di negara temperate country, usually dia mengandungi 80% bahan kering, di mana kalau ternakan itu makan sikit pun dia dah cukup kenyang dan cukup nutrisi dia dah cukup. Berbanding di Malaysia dia makan kita nampak dia makan banyak, sebenarnya dia kenyang dengan energi, tenaga dalam rumput sangat rendah. Kalau kita tengok laporan makmal pun dia punya energi pun sangat rendah. Dan saya fikir yang ternakan yang diternak oleh tuan tersebut hanya bergantung kepada rumput, tidak mempunyai konsentrat. Jadi kalau kita dekat sini sekalipun, saya faham keadaan rumput sekarang pun agak kurang baik dan kita supply juga dengan konsentrat itu dedak lah supaya tenaga untuk dia sustain diri dia, tambah-tambah kita juga menjalankan breeding yang mana nak bunting, yang mana nak mengandung tu, dia perlukan tenaga yang tinggi. Kalau sekadar rumput saja, benda ni akan menjejaskan proses pembiakan dan juga proses orang kata apa, pertumbuhan daging untuk sustain diri. Dan kalau kita ambil sekadar rumput yang tepi-tepi jalan tu, kita tak tahu umur berapa, nutrisi berapa. Jadi kalau kita nampak je dia makan mungkin 2-3 kilometer sehari dia berjalan untuk makan, sebenarnya energi yang digunakan untuk berjalan, metabolisme, perkumuhan itu lebih tinggi berbanding daripada apa yang dia consume. Sebab itulah saya fikir benda ni berlaku dekat ternakan yang tersebut. Kita nampak dia makan banyak, tapi sebenarnya dia mengeluarkan tenaga tu lebih banyak. Jadi nasihat saya, kalau kita tak mampu dari segi kewangan, dari segi masa, dari segi tenaga, kita tak mampu untuk nak jaga mereka ni, tak kisahlah haiwan apa, lebih baik tak payah buat lah.